Anda yang terasa sebulan lebih. Sebulan tu ya. Saya berlakon ni drama untuk Astro 28 episod. Lama dah berlakon episod ni. Balik kata tak nak. Hai, assalamualaikum. Dulu ada satu fenomena berlaku dalam karier saya. Tak silap saya tahun 2002 filem KL Menjerit. Saya rasa dia juga menampilkan saya punya partner dalam filem tu. Seorang pelakon yang bagus, teruja. Ni brother Hasnur Rahmat. Motor apa mana satu? Dialog dia hebat. Sempat bertaubat, sempat beribadat. Hari ni saya jumpa balik dengan Hasnur. Saya lupa filem tu tak ada berlakon dah kan? Oh, Berlari ke Langit? Ada. Ya, Berlari ke Langit. Berlari ke Langit last lah. Gangster lagi. Oh, Gangster. Tiga filem kita berlakon kan? Dato' Rosham. Banyak bantu. Apa bantu? Kita ada rehearsal. Ah, ya, kita. KM sendiri, kita KM sendiri, kita rehearsal. Sebulan lebih. Sebulan tu ya, kat Astro. Tapi Alhamdulillah lah. Saya rasa kita juga terima kasih kat Badar bagi kita peluang. Dan filem tu sebenarnya, filem tu besar reti dia untuk saya. Sebab dia kira bagi branding besar saya. Sebab filem tu, oh, Hasnur. Macam lagi. Saya kisah je. Alah, rezeki lah kan. Aku pinjam baju Izu Islam. Rasa waktu KM Jirik tu, yang best sekali kita dapat ensemble yang best. Satu yang best di KM Jirik tu, kita syuting ya, dengan keseronokan. Tak ada rasa macam beban. Kita datang syuting tu macam nak pergi tengok bola. Seronok hari-hari kan. Disiplin dia pun. Disiplin waktu syuting kan. Dia pakai filem. Haa, ya betul. Pakai filem. Kalau filem 2-3 take, 4 take, dah pening kepala dah. Saya, Badar haramkan saya take 2. Badar haramkan saya take 2 tau. Suka lah, saya tak boleh take 2. Ratio 1-2 je. Tapi jarang saya take 2 lah. Alhamdulillah kita dah ada rehearsal banyak. Di dialog tu, kita nak makan lah benda tu kan. Tapi Dato' rindu filem dah? Haa, ya memang. Saya bunyi filem tu kan. Bila kamera roll, drrrr, kan. Jantung saya pun berputar lah. Jarang dia orang tak takut. Oh. Kalau NG pun dia orang tak lah pakai cut kan. Alah, boleh cut kat post tu boleh edit. Ha. Yeah. Dulu kita bekerja dengan bajet. Saya ingat lagi Badar masa tu tak silap saya ada 70 cam dan extra 200 speed pun diambil pakai. Tapi di sebelah baik-baiknya kena ada macam ni sebuah film pun. Ya, tapi tak boleh cakap apa. Zaman bertukar. Nah, kita terima apa itu? Ya, kita terima. Disiplin pun kita pegang lagi kan? Pegang. Itu yang bagus tu kan. So, Hasnur Rahmat. Dato' Rosham.